وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. Walaupun diberi tempoh 10 minit untuk menunaikan solat dan khutbah Jumaat, namun ia cukup bermakna selepas lebih 2 bulan tidak diadakan berikutan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Imam Besar Masjid Muhammadi di Kota Baru, Muhammad Hanafizi Abdullah berkata, solat Jumaat berkenaan hanya dihadiri 12 jemaah terdiri daripada imam, pegawai dan juga jawatan kuasa masjid. Katanya khutbah yang dibacakan juga mengambil masa 5 minit sahaja yang menyentuh perkara rukun di dalam Islam bagi mematuhi prosedur operasi standard SOP. Sementara itu, Imam Tua Masjid Muhammadi Sabri Abdullah berkata, dia berasa gembira apabila seramai 12 ahli jawatankuasa masjid dibenarkan menunaikan solat Jumaat selepas 8 minggu tidak diadakan.